Nola. Ano rin nga din yung song ko? Bell. May. Hi! Bonjour! Malaysia. First time in Venice. Mm-hmm. Yeah. Yeah. I like it. Yeah. Very pretty. It's better than Rome. Però posso credo. Sì, però qualsiasi lavoro di vero. Sì, la qualsiasi. Giù, si deve dire. Come gnaio, masallah. Ya Allah. Niente, niente. Comunque se te serve. Ah, hai... Dapai. Sejuk gila. Ya, sebab muka. Dah, well. Eh, ramanya. Apa air ni? Tak nampak pun dia. Orang-orang ni tak dapat naik. Masalah kan? Nah, ambil kamera ada dua ni. Ah, belakang tak ada apa-apa. Tengok. Orang tengok lagi. Dia bawa makcik dia hai kita. Kira nampak dah lelaki ni sikit. Best lelaki ni dah bukan tangan dia. Dia muda. Tak pakai macam ni. Syairah. Muda apa? Tak memang. Oh, Syairah ada hormon orang putih ke lah? Ya, aku tak sengaja. Aku bukannya nak sangat pun kan, cik. Lala, boleh makan. Dek. Sedap pun. Jom tak. Meh, makan lah kau. Sedap je. Makan dalam-dalam. Kasi air laut kan. Kalau air sungai ni. Oh, dia memang melekat eh. Ya.
Asal tak nampak muka kau. Ada, ada, ada gambaran. Ada je nampak Boboy. Tak ada orang nak kawan dengan dia. Tak ada dia di sana. Isolated. Boboy, Boboy halang benda depan lah Boboy. Boboy happy tak mak awak jalan ni? Boboy happy tak dapat jalan-jalan ni Boboy? Boboy happy. Boboy happy. Banyak tenggelam. Boboy senyum je. Nama gelas tadi. Murano. Boy dah beli Murano gelas tu. Boy dah kena nak beli barang mak kat eBay je. Wah, mak mak nak masukkan 345. Kan? Sedap. Ni tak ada orang, tak rasa hebat. Mungkin ada orang tengok pun rasa hebat. Baby ni jealous gila muka dia macam ni. Kelambai masa dia belah. Kan? Alamak tak ni. Kalau pakcik tak jealous. Salah tak? Kena jealous juga. Baik buat something menarik. Yelah tour guide kita. Something interesting. Tour guide sebab dia. Ada macam duduk situ untuk menghalang orang. Menghalang view. Menghalang view. Sen ada, tak ada orang kawan. Apa kata kau duduk bawah? Ada tak ada pandai. Ih, Bobo ni. Ada suruh tengok dia. Wah, itulah terpaksa tengok ada. Sebab ada Santa Claus. Santa Claus nak pecah masuk rumah. Ah, betul. Ya, kau rakam. Yosh. Bateri lagi 2 bar, memory lagi 16 hour. Penis. Gondola. Ini special.
Dove? Dove? Ti comprate in comodo? Sì. Se Moretti te qua. Sì, sì. Forse, forse parete di piano. Sai che c'era sto scino? Non ho mai sentito. La scala di Milano. Kira benda ni tak ada dalam sangat saya. Saya want to murah dan dia cincin. Dah, ah, langgar dah. Tu ni. Ni ada tenggelam eh. Rumah-rumah dah tenggelam. Ha, patik bawah lagi kan. Pasti dah tenggelam. Dia tukar jadi something. Ni pun, ni pun, ni pun macam rumah-rumah dah tenggelam. Ni lagi lah, macam ni nak naik lah. Dulu. Okay, naik daripada second floor. Eh, tapi kau tidak tangga dia takkan lagi tinggi macam tu. Okay. Orang ni, orang yang tidak dapat duit. So, dia kelak-kelak. Apa dia kira-kira? Hasil tipuan. Ini baru 12 minit. Potong-potong semua. Cepat-cepat tu. Baik kau buat something yang menarik. Bagi aku tak cut benda ni. Siapa yang malu? Itu paling tipu. Siapa yang malu? Saloma. Saloma. Saloma, jangan drama please. Saya nampak. Saya nampak. Saya nampak. Saya nampak. Saya nampak. Saya nampak. E ora, e ho trovato, ho fatto tutte quante, ho tirato tutte quante l'altra volta perché io devo essere lunghi. Però da agosto, ancora da che lui ha fatto, sì, però ho detto che ho fatto la camisa lì, mi ci siamo che non sapevo. A poi Tak, sebab every time jumpa orang lain sedih sembang. Kenapa jealous? Jealous apa dia sembang? Orang lain untuk sembang I. Start lah. Kan, start sembang I. Sisi orang yang sangat allergic. Dia boleh lagi special lah. Oh, macam ni. Dia lagi special lah. Dia lagi special. Tak buat apa-apa pun. Tak buat apa-apa pun. Oi, Deogu. Tak tidur, fikir. Bawa api yang tak tidur. Asyik. Bawa dia, bawa aku. Eh, habis adikot. Adikot. Dia kena bawa. Baik, dah ada bukti. Dia kena bawa. Aku rekod lagi ke? Ya. Kan nak rekod non-stop. Boleh bawa aku. Pasal aku tak nak bawa orang. Ni orang tadi. Mungkin tak nak. Dia mesti nak. Pasal mesej yang ada. Orang dah masuk lah. Kenapa aku interest ni? Sebab aku topik ke? Eh. Tahu tadi. Tak, tak. This is the lowest medium values. The lowest. You are student. Oh, yes. Ah. Wait, you're lower. What's in? I think that's Thank you.
tu tu vois. Tanya apa? Ini macam tanya. Tanya apa? Kau nak tanya apa-apa, Pat? Nak tanya dah berapa lama? Tanya dia sih. Dia tak apa-apa tak? Dia bau ni. Dia tak apa-apa. Dia tak apa-apa. Dia baru nak tanya. Baru nak tanya. Baru nak tanya. Nak apa hotel? Macam sangat action dulu. Kenapa dia nak naik? Cepat lambat. Budak ada ya? Pandang. Korang kata apa? Dalam buku sama. Oh, maksudlah. Mesti asyik pandang. Mungkin dia macam buku kesian. Eh, kenapa orang kalau ayah tak pandang, aku dah buat buku. Dia ada wifi. Ni apa ni? Sekejap. Dah. Telekom. Ni ada apa? Ya, saya si aku je nak tanya. Ada lagi berapa minit? Orang ni lagi ya. Tak ada satu orang. Ya, buat sebab dengan ini ada. Sorry. Di bawah apa yang? Dengan cakap dalam tepi. Bawa minyak. Lama. Jom buat enjin. Lagi mana-mana. Ada buat senang. Dapat. Kejap lah buat tu. Dah 20 minit. Dah 1 per 3. Serius? 17 kan? Malam nak 2 jam tu je haram. 2 jam pun, 2 jam. Eh, macam ni sepanjang ni nampak muka dia dengan Mei je. Lepas aku kat. Orang lain lah. Kena panggil adik je tu. Kedap sikit. Adik je senyap je tadi. Adik kenapa? Tak nak buka mail tak rasa lah. Dah sedih. Eh, Syed dah balik dengan tolak dia campur tu dah. Tanya apa? Syed lah ni bagi potong air. Tak nak kau orang boleh sangat dia. Tapi bagi dia dulu. Okay, this line, the line is the line of the medium high water. Medium high water. If we have, because the medium water arrive 20 centimeters under the line ring. 20? Wah, mah tinggi ya. When we have the high water, the level arrive 50 centimeters more. Wow. Tinggal itu besar. Tengok sampai mana ada lumut lah. Ya. Macam cikgu siap. Sampai situ. Bapak tinggi. Oi! Halal, muka syarah. This is the very house of Marco Polo.